Assalamualaikum, nama saya Zafar Arif bin Ahmad Zuraimi, nombor matrik 08 DMP 21F1029. Hari ni saya nak buat praktikal. Kelas 1, tajuk pressure. Kita pergi link dekat bawah ni, kita tekan dulu itu lab ni. Kemudian kita tekan yang ini. Okey, yang ni pressure. Pertama sekali kita buang air dulu. Buang air sampai habis. Kemudian kita tambah grit. Selepas tambah grit, kita tuang air sampai penuh. Kemudian kita ambil pressure, meter pressure ni, kita letakkan dekat setiap garisan dan setiap bahagian. Selepas letak di semua bahagian ni, kita catatkan dia punya tekanan. Kita catatkan tekanan dalam setiap meter yang kita telah letak. And then the conclusion is the pressure increase as the depth increase. Second, pressure is directly proportional to depth. Thank you. Assalamualaikum, nama saya Muhammad Hafiz bin Zainal Abidin, nombor matrik 08 DMP 21F103. Hari ini saya akan buat virtual lab practical task yang ketiga. Tekan link ni untuk buat projek Bernoulli Theorem. Saya akan buat dua simulasi pada 100% dan 75%. Mula-mula saya akan buat 100% dahulu. Tekan start dahulu. Air akan masuk ke dalam tiup-tiup ini dan turun ke bawah. Air yang berlebihan akan masuk ke dalam tank ini. Tekan close valve dan stop timer pada 10 cm. Klik generate table. Table 100% akan keluar dekat sini. Seterusnya saya akan buat simulasi 75% pula. Tekan reset dahulu. Pukul 75%. Tekan start. Tekan close valve dan stop timer pada 10 cm. Tekan generate table untuk dapatkan table 75%. Tekan plot graph untuk dapatkan graf kedua-dua 100% dan 75%. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum, nama saya Nazaril Hanan bin Nazaruddin. Saya dari kelas DMP 2A, nombor matrik saya 08 DMP 21F1054. Saya akan buat fluid mekanik tajuk flow. So kita pergi ke bawah, kita tekan link yang telah diberikan. Kemudian tekan ni.
Okey, kita tekan ke flow. Okey, kat sini dia berikan laju, speed, tolok tekanan, pembaris dan lain-lain. So kita ada dua, kita kena kira dia punya kecil diameter kecil dengan diameter besar. So kita kecilkan hujung pipe ke hujung pipe. Kita kecilkan dulu. Okey, kemudian ambil pembaris, ukur diameter pipe. Okey, dia ada 1 meter. Kemudian ambil speed, letak dekat aliran air, ambil tolok tekanan, letak dekat aliran air. So kelajuan aliran air adalah 6.4 meter per second, manakala tekanannya adalah 106.104 kilopascal. Yang kedua, kita kira diameter yang besar, pipe yang besar. Kita reset dulu. Kita besarkan diameter pipe ni dari hujung ke hujung. Okey, buat benda yang sama, ambil pembaris, ukur diameter pipe. Diameternya adalah 3 meter. Ambil speed ni, letak dekat aliran air, ambil tolok tekanan, letak dekat aliran air. Jadi kelajuannya adalah 0.7 meter per second, manakala tekanan adalah 124.872 kilopascal. Ambil hasil simulasi tersebut dan letakkan ke dalam report. Kesimpulannya, semakin besar diameter pipe, semakin berkurang kelajuan aliran air. Yang kedua, semakin bertambah kelajuan aliran air, semakin besar tekanan yang dikenakan di dalam pipe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Azrul Hakim bin Azhari, kelas DMP 2A, nombor matrix 08 DMP 21 F1055. Hari ini saya akan buat virtual lab 4, tajuk Friction in Pipes. Objective to determine the friction in pipes. Apparatus use pipes having different diameter connect to a differential manometer, a collecting tag, stopwatch, scale. Okay, kita pergi kepada langkah pertama. A pipe of the required diameter is set from the setup. Diameter yang saya akan gunakan adalah 40 mm dengan panjang pipe 3 meter. Langkah seterusnya, except for the select diameter pipe, the rest of the pipe are closed. Tekan kepala pipe 40 mm. Langkah seterusnya, the main inlet valve is open to allow water to flow through the select diameter pipe. Open the pipe valve and change the knot of manometer from isolate position to air well position to remove the air inside the pipe. Langkah seterusnya, change the knot to read position when the steady flow is reached inside the pipe. Turn on the exit valve of the collecting tank to allow water flowing inside the pipe continuously flow out. Ke langkah seterusnya, note down the manometer reading. Info yang tertera di sini, left line reading LL 29.5 cm, right line reading RL 39 cm. Jadi untuk cari head loss dia, H cm sama dengan 12.6 darab 6 darab LL tolak RL. Jadi cara jalan kira dia 12.6 darab 12.6 darab 29.5 tolak 39. Jawapan dia 119.7.
Jadi kita ke langkah seterusnya. The exit valve of the collecting tank is closed and time taken for the tank water to rise by 10 cm is not. Jadi kita akan dapat semua ni, dia akan bagi semua ni. Kita ke langkah seterusnya. Info yang tertera di sini. Length of the pipe 3 meter, diameter of pipe 40 mm, area of collecting tank 3500 cm2, head loss 119.70 cm, time taken 27.50 saat, rise 10 cm, acceleration due to gravity iaitu 981 cm per second square. Jadi cara untuk kira QX dia cm cos 3 per second sama dengan A darab H. A ialah area of collecting tank dan H ialah head loss dia, per dengan time taken T. Jadi cara kerja dia 3500 kuasa 2 darab head loss iaitu 119.70 per dengan time taken iaitu 27.50. Kita akan dapat 5.3320.09.09. Mungkin saya salah kira. Jawapan dia yang betul 127.7272. Seterusnya kira velocity. Velocity cara untuk mengira dia ialah QX per N darab diameter kuasa 2 per 4. Jadi jalan kira dia 12 72.72 per pi, bukan per n, maksud saya per pi darab diameter kuasa 2 bagi 4. Kita akan dapat jawapan 101.3317. Okey, betul. Seterusnya untuk mengira analytical friction factor. Jalan kita akan gunakan formula F2GD per V2 darab H per I. Jalan kira dia kita just masukkan apa yang diberi dalam formula ni dan kita akan dapat jawapan 0.305. Jadi kita akan seterusnya trial 2. Langkah-langkah trial 2 sama saja seperti trial 1. Seterusnya sama saja seperti trial 1. Info yang tertera di sini, left line reading LL 30.5, right line reading RL sama dengan 38 cm. Jadi sama seperti trial 1, cara untuk mengira head loss dia H sama dengan 12.6 darab LL tolak RL. Jadi jalan kira dia 12.6 darab 30.5 tolak
Kita akan jadi jawapan dia akan dapat 94.5. Kita ke langkah seterusnya. Kita akan dapat semua ni, semua info-info ni. Jadi observation dia, length of the pipe 3 meter, diameter of pipe 40 mm, area of collecting tank 3500 cm2, head loss 94.50 cm, time taken 33.50 second, rise 10 cm, acceleration due to gravity 991 per second square. Jadi cara QX dia sama saja seperti tadi, A darab H per dengan T. Masukkan semua info di atas di dalam formula. A 3500 darab H 94.50 per T 33.50. Jadi kita akan dapat 9873.134328. Mungkin saya salah kira lagi sekali. Seterusnya kira velocity dia. Formula akan digunakan QX per pi darab 2 diameter kuasa 2 bahagi 4. Masukkan semua nilai-nilai ni, kita akan dapat jawapan 83.1828 cm per second. Seterusnya kira analytical friction factor. Kita akan memerlukan formula 2 GD per V2 darab H per I. Setelah masukkan semua nilai-nilai ni, kita akan dapat jawapan 0.3573. Kita ke trial 3. Trial 3 pun sama je, step dia seperti trial 1 dan 2. Step seterusnya, kita info enter kat sini. Left line reading LL 31.5, right line reading RL 37 cm. Cara untuk kira head loss dia seperti tadi, 12.6 darab 31.5 tolak 37 cm. Jadi kita akan dapat jawapan kat sini 69.3. Kita ke step terusnya. Kita akan dapat semua ni. Jadi observation dia, length of pipe 3 meter, diameter of pipe 40 mm, area of collecting tank 3500, head loss 69.30, time taken 42 saat, rise 10 cm, acceleration due to gravity 991 cm per second square. Calculation dia, cara untuk kira QX dia ialah A darab H per dengan T. Masukkan je info-info yang telah diberi ke atas dalam formula dan kita akan dapat jawapan 833.3333 cm kuasa 3 per second. Seterusnya kira velocity dia. Formula yang kita akan gunakan seperti tadi, QX per pi darab diameter kuasa 2 per 4. Jadi kan masukkan semua nilai ke dalam formula dan kita akan dapat jawapan 66.3481 cm per second. Seterusnya
Untuk kira analytical friction factor, formula dia F sama dengan 2GD per V kuasa 2 darab H per I. Masukkan semua nilai ke dalam formula, kita akan dapat jawapan 0.4118. Jadi kita akan dapat jawapan average analytical friction factor adalah 0.30. Itu sahaja daripada saya. Sekian, terima kasih.